TV KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven, selaku hos anda. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti menjaga jarak anda ya di antara satu sama lain, janganlah kurang daripada satu meter. Pakailah pelitup muka apabila berada di kawasan di luar rumah, nak pakai di rumah pun boleh. Dan juga jangan lupa untuk kerap cuci tangan dan pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Dan untuk hari ini, subjek yang kita akan fokuskan adalah lukisan kejuteraan. Hmm, memang menarik kan? Tapi sebelum itu, apa kata kita tengok profil cikgu yang akan bersama kita pada hari ini. Jom! Dan bersama kita pada hari ini Allah Cikgu Zara. Hai Cikgu. Hai. Salam sejahtera. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cikgu sihat tak? Sihat. Dah makan Cikgu? Dah makan. Soalan yang sangat penting. Uh, Okey, ya, sebelum betul. kita mula, Cikgu, apa kata kita amalkan uh, SOP? Jom okay. kita ke meja Cikgu. Okey. Okey, baiklah. Ah, uh, Cikgu boleh pakai hand sanitizer ataupun gel pembasmi mikuman. Saya pun buat sama. Ya. Okey. Kira okay, kena sentiasa jaga kebersihan ya, kan Ya betul. Kena jaga Aa, ya. Hati-hati yeah. semua. Kalau tak sempat nak cuci tangan tu, hand sanitizer ya, semua bolehlah. lah. Ya, betul. Sangat okay. penting. Jom kita buka pelitup okay. muka okay. ibu. Barulah nampak muka-muka cantik, <laughs> handsome semua nampak. Ha ha. Ya. Okey. Dan apabila anda buka ni jangan letak rata-rata simpan di tempat yang selamat macam kita kita ada uh, sampul hmm, ni. Sampul. Masukkan ya. Eh? Boleh ibu. Okay. Saya buat sekali. Bisa so, kan kata kalau ini. tak ada sampul pun boleh simpan dalam poket. Asalkan okay. tak letaklah atas meja, atas kerusi, atas kepala. Jangan. Simpanlah yeah, di tempat yang... Nanti ya? takut Selamat. ada, dia ada pelakuman kuman kat situ. Ah, ya? ah, ha, kan, virus. Okey. So, sekarang dah nampak muka semua. Yeah. Cikgu boleh tak kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey, saya Cikgu Zahra binti Abdul Hamid. Yeah. Mengajar di Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Ah. Saya mengajar lukisan keteraan ini selama 25 tahun. 25 tahun? Yeah. Tapi cikgu nampak muda. Ya, yeah. Si usia awak apa? Ah, sama macam cikgu. Sebab <laughs> muda-muda. So, Maksud eh? saya, ah? yeah. saya mengajar 25 tahun. Awak yeah. pun 25 tahun. Ah, tak adalah, saya tu sikit. <laughs> Okey, okay. okay, cikgu. Untuk okay. hari ini, subjek apa yang kita akan fokuskan? Okay, dalam uh, ataupun uh, subjeknya adalah lukisan Kerja tuan ya, betul Ego. apa senggeran. yang kita akan fokus kat ataupun sentuh okey uh, sejak 2021 ni kita yeah. akan uh, mengalami apa ini, format yang lain oh, daripada ya dia oh. sebab uh, masa 2020 uh, SPM adalah yang terakhir untuk KBSM sekarang oh, ni kita yeah. KSSM oh iya yeah jadi adalah okay. beberapa orang uh, kata pembaharuan untuk subjek tersebut yeah. in term of dia punya topik yeah. dan juga cara format peperiksaan dia oh, nanti okay. lagi susah ke cikgu? Ah, senang, ya, je, nah, senang je biasa je <laughs> jangan okay. risau okay. sama lebih kurang ha. yang kita nak perlu belajar kita kena belajar Yeah okay. betul dan juga hari -hari dengan panduan cikgu kita bolehlah score Ya, untuk saya harap pun. Ya. Ha? Okay. Okay. Uh, sebelum kita uh, pergi dengan lebih mendalam lagi apa yeah. kata kita buat. Ketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021 dan juga kita akan tengok video pandangan murid-murid yang akan menduduk, menduduki ataupun mengambil subjek ini. Jom kita tengok. Okey. Didik TV KPM Assalamualaikum dan hai Saya meminati subjek LK Walaupun saya lemah dalam subjek tersebut Topik yang paling saya gemari Ialah topik lukisan perspektif Walaupun begitu Saya akan cuba sedai upaya Demi membanggakan warga sekolah Menengah teknik Kuala Lumpur Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya ingin mengatakan bahawa saya gemar akan subjek lukisan kejuruteraan Kerana tajuk poligon dan juga lukisan oblik Kerana pada tanggapan saya pada mulanya Subjek ini agak susah Tetapi hari demi hari Apabila saya um, belajar untuk menerima subjek ini Saya dapat belajar bahawa tiada benda yang mustahil di dunia ini Jadi um, doakan kami untuk menjadi pelajar yang cemerlang dalam subjek lukisan kejuruteraan ini. Assalamualaikum semua. Saya sangat meminati subjek LK kerana subjek LK merupakan salah satu subjek yang dapat mengasah kemahiran melukis saya. Lukisan ortografik merupakan salah satu topik yang paling saya gemari. Doakan kami A plus LK. Bye! Dide TV KPM Didik TV KPM TV KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Sir dan juga pada hari ini kita ada Cikgu Zara untuk subjek lukisan kejuteraan. Tapi untuk hari ini cikgu bukan kita berdua je kan cikgu? Ya betul. Kita juga ada tetamu khas yang akan bersama kita dalam talian dia ya. melalui Google Meet. Jom kita tengok siapa mereka. Hai semua. Hai. Okey, angkat tangan okay. semua. Okey. Adakah anda sudah bersedia? Tamsah, tamsah. Okey, taraf sedia. Tapi sebelum tu, uh, saya nak minta anda untuk a uh, kenalkan diri anda. Saya sebutkan nama, uh, nanti anda kenalkan diri anda lah, ya. Yeah. Kita mulakan dulu dengan uh, Nur Ain. Um, hi. Nama saya Nur Ain Jasmine dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, terima kasih. dan kita ke murid yang seterusnya, Nur Izyani. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Izyani dan saya sekolah di SMT Kuala Lumpur. Okey, terima kasih. Nama anda ya? Nama penuh? Nama Adan Daniel Ken. Dari, dari sekolah SMT Kuala Lumpur, kelas 5 Mekanikal 1. Okey, terima kasih. dan seterusnya kita ada Khalish tak tak mic lagi. Uh, okay. Hai. Nama saya Kalis Nur Hakim. Uh, dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, terima kasih. Uh, dan seterusnya a uh, Aim Afiq. Aiman Afiq. Ah uh, Aiman Afiq. Uh, hello. Okey, saya Aiman Afiq. Saya dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Terima kasih. Dan yang terakhir Syafiq. Assalamualaikum. Uh, nama saya Syafiq Aiman dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, terima kasih kepada mereka yang menonton Jimma kalau tak pasti daripada sekolah mana dah sebut dah enam kali. Oh. daripada SMK SMT. atau uh, SM, SMT, Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Terima kasih kerana sudi bersama kami dan lagi sekali saya nak tanya, adakah anda bersedia untuk belajar? Okey, oh ya yeah. lupa pula mic tak pasang. <laughs> Okey, nampaknya dah <laughs> sedia. Jom okay. ego, kita mulakan tapi sebelum kita mulakan aku. Yeah. Saya nak tanya Barang-barang atas yang ada atas meja saya ni untuk apa sebenarnya Ego? Kita okay, akan uh, kita memang perlukan ya kalau nak untuk lukisan petraan ini, memang yeah. perlukan alat-alat yang di atas meja itu Sean. Ah okey. Okey. So, Jadi yeah. uh, cikgu naklah sebab pelajar-pelajar uh, saya ini dah belajar. Ah. Saya naklah dia orang perkenalkan. Okey. Okay. Sean tolong angkat satu barang. Yang, satu barang Ini saya any nak any tengok ini. Yes. Okey. Ah okay. uh, college. Apa barang tu? Yang Sean tengah uh, tayangkan tu. Barang apa? TD Bot. TD Bot. Okey, betul tu. Dan TV juga bot, pada ah. TD Bot tu terdapatnya ukuran. Oh, terdapatnya apa? T square. T -square. Yes. Ah, okey, okey. Okay. Terima kasih. Oh, tak nampak. T -square T -square awak tak nampak. Ini? Eh, It, uh, awak nampak dah kan tu. Ah, ha, yang panjang nampak. tu okay. adalah T -square, t square eh t -square. ataupun i square kalau t square dia macam bentuk t sekarang ha. ni dan namanya i square sependir oh, saya, -square. saya rasa zaman saya itu t square Yes, ha. dia macam bentuk t ya boleh buat pedang-pedang tu kan ha, yeah. ha. okey okey dan seterusnya ada lagi yang penting juga okay. iaitu cuba okey yang Ini. itu apa benda pula okey seorang tolong uh, tengok Sean tengah tunjukkan ha, tu apakah nama alat kita... tersebut nampak tak nampak tak ha. okey uh, saya minta apa ni Syafiq Syafiq tolong cakap Apakah nama barang tu? Yang ke uh, apa yang yang, kesudut. yang, kesudut? Okay. Okay. Eh, yang sudut? Yang sudut. Okey, mungkin saya kena buka daripada bekas. Ah, buka. mungkin tak nampak ah, okay. ke? Nampak tu yang kita nak okay. buat bulatan apa tu kita gunakan. Okay, nanti saya kena tak background warna putih Ah, jangka lukis. Ya, betul. Itu adalah jangka lukis. Okey, dan ada satu lagi barang yang selalu kita gunakan bila kita nak buat tangent. Okey, yang yang warna warna orange tu. Warna orange, yang ini Ah, yang itu. Tak apa, semua sekali. Tunjukkan sekali. Okey, okay. kalau kita nak buat lengkung eh, pada tangent, soalan tangent, okay. boleh kita tengok Sean tunjukkan tu. Ah, apakah nama alat tu? Okey, saya minta Ain tolong sebutkan namanya. French curve. Oh, French curve. Okey, pandai semuanya. Oh, Ingat French lagi curve. ya. Ini kita belajar masa tingkatan empat hari tu ya alat-alat uh, ni ni. ini. Ini French Dan, ke? bukan yeah. Italian ke, bukan. Bukan Italian, French okay, ke. French ke? Okay. Lengkuk Lengkok Perancis dalam bahasa Melayunya. Okay, yeah. Okay, so yeah. Uh, hari ada ni. lagi, ada lagi ego yang ni. Ah, yang itu pun penting juga. Saya lupa ya, nasihat Sean ingatkan. Ini apa cikgu? Eh, uh, itu apa benda tu? Saya nak suruh pelajar juga lah. Saya tak oh. suka biar dia ngok. dia wampat dia ingat atau tidak. Okay, Afiq, Aiman Afiq. Uh, cuba tengok dekat Sean punya ni, dekat Okay, tunjukkan pada Sean okey apa benda tu set square oh set square okey apakah guna set square uh, untuk mengukur dan buat garis ah okey betul eh ya? untuk mengukur dan juga kita nak buat garisan secara mengufuk dan juga melintang okey terima kasih semua eh ya, tentang peralatan itu adalah topik pertama kita okey okay. tapi sekarang ni kita nak tengok bagaimana format pemeriksaan apa yang awak pelajari dalam kita punya lukisan kecerahan. kalau ikutkan sekarang ni kita dah gunakan KSSM okey yeah. KSSM yang adalah per curriculum standard sekolah menengah sebelum ni adalah KBSM Curriculum baru sekolah menengah tahun 2020 berakhirnya KBSM dan sekarang 2021 merupakan tahun pertama untuk KSSM yeah. bagi mata pelajaran MP iaitu elektif, mata pelajaran elektif a mata pelajaran elektif teknikal. okey oh, okay. kita terlibat okay. ya. ya macam awak, awak ni memang merupakan tahun perubahan Aa. daripada darjah 1 dulu awak berubah masuk ke peringkat uh, sekolah menengah katang 3 awak ya. berubah juga sistem dia Helo. dan juga sampailah ke sekarang ya. okey jadi bertuah sebenarnya ya awak belajar benda yang baru ya, dan semuanya baru tapi sebenarnya tidak ada banyak bezanya ya. okey mari kita lihat saya rasa awak pun dah belajar ya masa tingkatan a uh, tingkatan 4 hari tu. Okey, mari kita lihat apa yang kita pelajari masa Baik tingkatan 4 dulu. dulu ya. Okey, masa tingkatan 4 dulu. Awak ingat tak kita belajar yang lama tu kita belajar adalah topik geometri satah. Okey, selain daripada tadi yang kita dah belajar pengenalan kepada lukisan kejuruteraan, kita belajar geometri satah. Ya. Yeah. Okey, saya nak tanya, apakah topik dalam geometri satah yang awak ingat? Okey, a uh, saya nak panggil siapa pula? Ken. Awak ingat boleh sebutkan dua daripada topik geometri satah. Masa awal-awal dulu awak baru masuk dalam keadaan yang orang kata apa? baru di sekolah teknik hmm. eh, tahun lepas sebelum Covid berlaku eh oh, kita dah yeah. belajar benda yeah, ni. Yeah, yeah. Okey Ken. Boleh kan nyatakan dua yeah. daripada topik yang awak belajar? Uh, segi tiga dengan segi empat. Okey, pandai kan. Bagus kan? Ingat ya. Eh? Okey, selain itu saya nak lagi uh, dua seorang lagi. Sebutkan dua lagi. Nanti baru cikgu tayangkan apa topik yang awak belajar. Okey, okay, um, okay kita tadi saya tanya, dah panggil seorang Ain. Ain. Oh, ha. Ain saya tak panggil lagi. Ain. Ain, apa Ain? Masihkah kau ingat? Ain poligon dan skala. Okey, poligon dan skala. Kan Okey, betul, oh, betul tu. Okey. Ah, okay. <laughs> jadi ini merupakan topik-topik dalam geometri sata. Oh. iaitu kita ada segi tiga, segi empat, poligon, skala, pembesaran, pengecilan, rajah sama luas, bulatan, elips dan parabola dan serta ketenjenan. Itu adalah topik dalam geometri sata. Yeah. Baru topik yang kedua. Okey, oh. kita ada lagi topik. Banyak eh kita belajar sebenarnya. Tetapi uh, dia punya kata kita belajar tak dalam lama sangat. Ah yeah. uh, okey setiap satu topik. Selain daripada itu, kita ada topik untuk geometri bungkah. Okey, apa? Masa dia terletak tempat. Boleh tak kalau cikgu tanya lagi ni? Jangan risau, awak yang ingatkan. Walaupun masa ni kita belajar dalam online dan yeah. atas talian eh yeah? yeah. memang banyak kita belajar tahun lepas dalam talian. Okey, okay. uh, boleh tak awak sebutkan habis selain daripada topik geometri satah tadi, topik-topik yang kita belajar eh Syafiq, temenong termenung tu. Okey. <laughs> apakah topik kita? Dalam geometri satah tadi. Eh dalam dalam geometri bungkuk pula. Geometri satah dah habis. Selain daripada tu, apakah lukisan apa yang kita belajar? sebut je okay. yang awak ingat dalam kepala tak apa. awak. Kalau salah sebut pun ha. tak apa kita belajar sama-sama. Kalau sebut sama -sama pun eh. tak apa kita belajar kan? Ya. Yeah. Okey. Lukisan apa eh? So, ha, lukisan isometri. Apa? Isometri. isometri. Okey, lagi satu lagi. Adik beradik dengan isometri. Kita ada isometri. Isometri. Geometri. Uh, kan geometri, kan. geometri satah tadi kan. tak. Isometri sama juga tiga pandangan. Tiga ni apakah satu lagi tu? Isometri tiga, tiga bungkah juga dia memberi pandangan tiga bungkah. Ingat tak? Maknanya pandangan dari atas, dari ah, dari tepi itu. Tengok oh, daripada okay. atas macam itu. Mulai dengan huruf O itu. Oblik. Ah, Pendek. Oblik. Yes, Oblik. Pandai. Andai, Sean ingat tu. Ah, ha, ingat sikit-sikit ha, lagi. Sebab ingat. Sean pun merupakan pelajar kejuteraan juga ha, sebelum ni. Okey. Ah, okay. ha, jadi, okey. Kita tengok Eh. Tak, tak nak menghabiskan masa untuk menanya-nanya. Okey, kita tengok lukisan autografik. Okey, ini yeah. sangat penting sebenarnya. Ya. Lukisan autografik. Cikgu kalau cikgu mengajar untuk lukisan autografik ni, cikgu mengajar lama sikit. Sebab dia permulaan kepada lukisan geometri bungkah. Yeah. Kalau awak kenal lukisan apa ni, lukisan autografik ni, awak boleh tahulah a uh, untuk topik-topik yang lain Okey, yeah. lepas tu ada lukisan pandangan bantuan, ada lukisan isometri, ada lukisan oblik, ada lukisan perspektif, lepas tu kita ada lukisan pengorakan dan untuk pengenalan kepada lukisan terbantu komputer kita belum belajar. Walaupun sebenarnya dalam topik tiga tempat disebabkan kita ada kekangan tentang pandemik ni, maka saya akan ajar untuk tahun ini. Okey, okey okay. untuk tiga 5 pula topik dalam tiga 5. tapi sebenarnya sebenarnya masa tahun awal tahun ni kita dah belajar topik dalam tingkatan 5. Okey, cubalah, cuba-cuba ingatlah. Don't worry, kalau salah tak apa, kita belajar sama-sama. Okey, apakah topik-topik ni? Takut berdebar-debar dah semua ni, eh. Takut cikgu panggil nama. Kalish, apakah topik yang kita belajar masa awal tahun baru ni? Cikgu asyik mengejutkan awak waktu tidur kan, waktu waktu kelas dalam online tu. Apakah topik dia? Nyatakan dua yang awak dah belajar. Kisah elektrik Lukisan dan elektrik. Dan lukisan bangunan. Lukisan bangunan. Okey, wow. betul. Pak Andai, kau nah, ha? masih ingat kan? Sebab <laughs> baru beberapa bulan yang lalu kita belajar kan? Okey. Ada merupakan... Selain daripada itu, kita ada lukisan persilangan. Okey, lukisan persilangan, yeah. persilangan ini cikgu tak ajar lagi. Mm -hmm. Lukisan terbantu komputer... 2D pun belum lagi. Okey, lukisan mekanikal, lukisan bangunan dan juga lukisan elektrik serta lukisan terbantu komputer 3D dan juga reka bentuk projek lukisan kejuruteraan. Kalau ikut saya dah cover ya banyak dah untuk tahun ini, tingkatan 5, yeah. tinggal lagi lukisan persilangan dan juga lukisan terbantu komputer. Itu adalah topik-topik dalam tiga kata empat dan tiga kata lima. Okay, sekarang oh. ni kita tengok format peperiksaan dia pula. Ah, saya kata dia. dia berubah ya. Ini sangat penting ya. Yeah, yeah. Ah saya rasa awak pun tak pernah tengok. Awak tengok soalan-soalan itu adalah daripada tahun 2004 sampai 2020. Itu adalah format yang terdahulu. Yeah. Ah sekarang ni format baru pula, Okay, Kita ada uh, dua kertas juga. Kertas satu yang mengambil masa 2 jam 30 minit. Okey, topik-topik dia dia ada dua bahagian ni, eh. bahagian A iaitu 30 markah eh membawa 30 markah dan tiga soalan. Oh. Topiknya adalah geometri satah. Tadi kan awak ingat kan geometri satah tadi kan? Okey, manakala bahagian B adalah 70 markah. Okey. Dan ada lima soalan. Ada lima soalan, dia berkenaan dengan geometri bungkah dan juga lukisan berkaitan. Tadi awak faham kan geometri bungkah daripada ortografik sampai ke persilangan. Manakala lukisan berkaitan ni lukisan mekanikal, lukisan elektrik, lukisan aa, ni, bangunan. Itu kita namakan lukisan berkaitan dengan bidang kejuruteraan kita. Oh. Okay, boleh faham ya eh? kita punya itu? Jangan risau, awak nanti jawab je soalan. Apa yang Sebab format ini yang membuatnya adalah panel-panel penggubah soalan. Awak jawab soalan okey dan fahami kontennya okey ya, itu dia punya ni manakala untuk uh, topik kertas satu okey saya tengok je okay. uh, Sekali lepasni lalu eh ya. sebelum kita ke topik hmm? kertas satu apa kata kita berehat seketika okay, okay, dan kembali okay. semula menonton Work to success SPM 2021 jangan ke mana-mana Didik tv KPM TV KPM anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 untuk subjek lukisan kejuteraan. Baiklah cikgu. cikgu Zara ya. Jom kita teruskan pengajian kita. Okey. Kita teruskan lagi ya. Okey, Tadi kita habis sampai topik dalam kertas satu. Ya. Okey. kita ada geometri sata, geometri bungkah dan juga lukisan berkaitan. Sekarang ni kita tengok ketas 2. Hmm. Okey, kertas kedua ni merupakan kerja khusus ya. Oh. Yang ni agak baru juga ya berbandingkan yeah. daripada 2004 sampai 2020. Yeah. Dia agak baru sikit sebab kali ni kita berdasarkan kepada reka bentuk projek lukisan kejuruteraan. Okay, kalau pelajar pelajar mekanikal, ni yang saya bawa ni bersama uh, atas salian kita ni yeah. adalah pelajar pelajar mekanikal. Ah. Memang me mereka belajar eh, tentang mereka bentuk projek ya, yeah. tentang sesuatu projek. Okey, yang mana dalam untuk kertas dua ni dia akan beri tema ataupun masalah, isu. Yeah. And then awak kena selesaikan berdasarkan kepada lukisan. Awak boleh gunakan lukisan ortografik, lukisan isometri... dan juga wajib gunakan lukisan terbantu komputer 3D. Ah. Nanti cikgu akan ajar ya yeah. menggunakan software lah, ikut pada kesesuaian yang yeah. kita ada di sekolah. Yeah. Okey? Cikgu nak tanya ya yeah. untuk kertas dua kertas khusus ni maknanya ha. dia tak ada peperiksaan. Lah. Dia buat di sekolah ha, ataupun buat di, di sekolah ha. dan mengambil masa dalam tiga bulan saja kita untuk melengkapkan oh. daripada tarikh yeah. pertama kita bagi... Yeah. isu dia ataupun masalah dia yeah. dan pelajar dikendaki menyelesaikan masalah tersebut oh. berdasarkan kalau untuk mekanikal dikehendak ada uh, produk tapi yeah. untuk lukisan kejuruteraan ni dia ada lukisan sahaja. Ah, so ini bakaikan Ap aplikasi yeah. dunia yeah, sebenar. kita mengaplikasikan balik lukisan ortografik, ah. isometri yeah. yang kita belajar tu untuk merealisasikan kita punya uh, produk kita ah, nak ni. Okey. Okey sekarang ni kita tengok Uh, saya terus pergi kepada topik yang kita nak belajar. Okay. Uh, tadi dari kita kita dah belajar pengenalan kepada peralatan kan. Yeah. Sekarang ni kita terus pergi kepada bab kedua iaitu geometri sata. Dalam geometri sata tadi banyak topik eh? Ya. Yeah. Banyak topik ni. Oh. Tapi cikgu tak sempatlah nak ajar hari ni. Cikgu ajar empat topik saja. Cikgu yeah. akan ajar segi tiga, segi empat, pembesaran dan pengecilan serta rajah sama luas. Oh. Okey, cikgu ajar itu dulu ya. Eh? Okey, kita tengok segi tiga. Okey, jenis-jenis segitiga. Oh, ada berapa jenis? Ah, Okey, so. ada berapa jenis. Oh, ingatkan. Ingat tak ada berapa jenis segitiga? Dan nyatakan jenis segitiga. Okey, uh, boleh tak Aiman uh, Afiq? Ya, saya segitiga? Uh, jenis segitiga yang awak tahu. Uh, segitiga saya tahu adalah segitiga sama, sama sisi. Oh, okay. segitiga, segi segitiga sama, sama sisi. Segitiga sama kaki. Sama kaki. kaki. Segi tiga ke tepat. Sudut tepat. Dan Segitiga segi tiga tak sama kaki. Wow, teror awak. Oh. Bagus Cikgu ada lagi satu ego. Ha? Segi tiga, tiga, bucu. Tiga bucu memang kena ada segi tiga. Oh, mesti kan. ada tiga bucu. <laughs> <laughs> Betul okay. lah juga tu jawapannya. Okey, kita ada segi tiga sisi sama. Maksudnya, yeah. kalau segi tiga sisi sama ni. Oh, oh. I... Oh, kena patah balik. Okey, cikgu patah balik. Cikgu lupa ya. Cikgu kena ya eh dia ya. okay. nak tunjukkan oh oh rasanya okay. tak boleh, saya ya? boleh bantu cikgu okey boleh tak oh, okay. bantukan, bantu ah, ke okay. bantu saya ah, okey saya cuba okay, saya cuba kita cuba, kena cuba tap sini ha uh -huh. okey ah okey dia ni ah, dia saya uh, nak saya nak tunjuk nak lukis ya ah lukis ah, pen, pen. okey okay. Okay. cukup right. patah balik sama cikgu okay. boleh ke tak okey okay. okay. boleh okey segi tiga okay. sisi sama maksudnya segi tiga ni mempunyai sisi yang sama ketiga-tiga sisi ni sama. Manakala tiga uh, segi tiga kaki sama. Yeah. Dua kaki dia sama. Uh. Kalau segi tiga bersudut tepat pula segi tiga yang mempunyai oh, satu sudut 90 darjah. Okey, itu namanya segi tiga. Manakala ini tadi tiga tiga yang ada tiga, ada tiga puncak tu, uh. ada tiga bucu tu adalah segi tiga kaki tak sama. sama. Okey, itu nama segi tiga segi tigalah. Uh, Okey, saya okay. harap uh, tapi dalam LK yang bagusnya yeah. Uh, awak tak perlu menulis. Awak melukis saja. Aa. Soalan dia. Dia tak macam GKT. Yeah. GKT dia kena menulis kan. Apakah nama-nama segitiga? Kita tak akan tanya. Apakah nama jen, nyatakan tiga jenis ke tak oh, ada. Oh tak uh, saja. lah baru ah, kita tahu okay Okey kan? saja. Yeah. Okey kita tengok uh, segitiga ni. Oh. Yang ada dua segitiga ni. Aa. Apakah nama segitiga yang ini? Uh, segitiga A, D, C. Apakah nama segitiga A, D, C? Okey. Uh, Aing Segi tiga ADC Apa dia nama dia Segi tiga ADC uh, Segi tiga sudut tepat Ya yeah, Awak nampak kan Di sini ada sudut tepat Oh ha, dia, dia okay, Yang ada macam Segi okay. empat kecil Jadi lah. mm, Nak lukis segi tiga ni Kita kena ada Sekurang-kurangnya Tiga pemboleh ubah Ataupun perimeter. Ya yeah. Kalau tidak Kalau kita ada dua Kita tak dapat melukis Segi tiga Okey okay, Macam untuk segi tiga ni A, D, C Kita ada perimeter yang diberi adalah Hypertenus AC itu adalah hypertenus yeah. Manakala Dia bersudut tepat Yang dah kedua eh, Perimeter dia Dan juga Dia ada sisi yang satu tu AD panjangnya adalah 55 ah. Okey Manakala ABC pula Kita ada tiga juga uh, Perimeter Iaitu dia punya saki dia yang pertama AC yeah. Panjang AC telah diberi eh, Sini AC Dan oh, yeah. kita ada sudut puncak ini sudut punjak ni 60 yeah. dan juga tingginya 90. Okey, memang kena ada. Kalau yeah. awak bagi dua saja, perimeter awak memang tak boleh lukis segi tiga. Oh. Itu memang wajib, okey. Okay. Sekarang kita tengok macam mana kita nak lukis segi tiga ni, okey. Uh, kalau nak nak lukis segi tiga yang bersudut tepat ni. Tepat eh. Eh sorry saya saya rasa segi tiga ni dulu ya. Eh? Okey, bahagikan AC kepada ni. Lepas tu Okey, kalau sudut puncak di sini 60. Saya nak buat segitiga ABC. Okey, segitiga ABC. Sudut puncaknya 60. Berapakah sudut yang saya akan lukis kat sini? Kalau segitiga tu ABC nya 60. Berapakah sudut ini? Okey, uh, Adam? Adam on kan mic? Adam, uh, berapakah sudut di sini? Sudut ini. Uh, 60. 60. Kalau oh. ini 60 Berapa kasih sudut di sini? Eh, 30. 30, 30. 30 ha. Oh. Awak ingat ya. Eh. Kalau kita nak lukis, kalau sudut puncaknya 60, yeah. sudut kat sini kita kena lukis uh, 30. Okey. Kalau sudut puncaknya 45, sudut kat sini pun 45. Sebab oh. sudut puncak campur dengan sudut yang kita nak lukis untuk mendapatkan pusat di sini mestilah 90. Yeah, Okey. So berdasarkan ini dan bahagian ini pertemuan ini merupakan pusat. Berpusatkan di situ kita buatlah lengkok. Okey. Sekarang dia bagi tinggi. Yeah. Tinggi bagi segitiga. Tinggi daripada segitiga kita definekan dia sebagai daripada puncak ke tapak mesti 90 darjah. Jadi kita ambil saja satu garisan yang 90 darjah dengan AC. Okey, berapa ketinggian tinggi yang dia nak? 90. So daripada sini tandakan 90. Okey, kat sinilah kata ketinggian tinggi 90. Yeah. So tarik dia, so akan nampak dia bersilang dengan kita punya separuh dia bersilang dengan kita yang punya lengkok ini, di ha, maka di situ adalah titik B. Oh. Dah dapat titik B, bolehlah kita hitamkan jawapannya. Ah. Okey, dapatlah segi tiga ABC semudah ABC. Ya. Yeah. Okey, dan juga sekarang ni kita tengok pula segi tiga yang kedua hasilnya ni. Kalau segi tiga bersudut tepat, dia mestilah apa cara dia? Ah saya tak nak tanyalah, saya terus tunjukkanlah tanya lambat sangat kalau ah. nak jawab. Okey, berpusatkan di sini kita buat separuh bulatan. Semua segi tiga dalam separuh bulatan yang merentas ata ataupun kita panggil tembering. kan? Yeah. Tembereng dia merupakan bersudut tepat. Jadi berapakah jarak AD? Jarak AD adalah 55. Boleh faham tak pelajar semua ni? Cuba thumbs up kalau awak faham. Angkat tangan. Kalau tak faham, Aa, boleh tanya soalan kalau juga. Kalau tak, ya? tak faham, boleh tanya. Kan? Yeah. Okay. Jadi, jaraknya AD adalah 55. Buka jangka lukis. Sebab itu saya kata jangka lukis penting. Buka yeah. jangka lukis. Aa. Ambil jarak 55. Letakkan, cucukkan dekat A dan tandakan dia. Okay? Cucukkan A, tandakan dia. Dapatlah titik D. Dah dapat titik D, bolehlah hitamkan. Dapatlah segitiga ADC. Semudah ABC juga. Okay? Boleh faham semua? Cuba angkat tangan kalau faham. Okey, good. Angkat tangan <laughs> gitu ya. Okey, right. Sekarang ni kita pergi pula kepada poligon. Poligon. Okey, okay. kita ada beberapa jenis poligon yang awak dah belajar ya, dalam masa tingkatan 4 hari itu. Okey, nyatakan dua jenis poligon yang awak belajar. Okey, okay, okay kita boleh saya tanya, cari Iziani pula. Iziani ya, Ego. Ha? Iziani tak jawab lagi saya rasa. Siapa yang mana? Uh, Iziani, Noi Iziani. Ah Iziani, ah, saya selalu lupa nama awak. Iziani. Iziani, apakah ada uh, dua jenis? Dua jenis poligon yang awak belajar. So, kita ada pentagon dengan hexagon. Ah kita ada hexagon, pentagon. Okey, pandai. Dan kita ada lagi lain-lain jenis dia, iaitu pentagon, hexagon, heptagon dan juga octagon. Okey, hmm. pentagon ada berapa sisi? Kalish, Pentagon ada berapa sisi? Penta. Ada lima. Ada lima sisi. sisi. Okey. Okey, kalau pentagonnya mempunyai lima sisi. Ya. Kalau heksagon pula ada berapa sisi? Siapa heksagon? nak cuba? Oh, cuba tak nak nak kena panggil nama <laughs> eh awak ni. Okey, Adam, Adam. Heksagon ada, ada berapa sisi? Heksagon? Heksagon? Heksagon enam. Hexagon? Hexagon enam. Hexagon enam. Hexagon tujuh. Enam. Octagon? Lapan. Terus jawab semua. Octagon? Oh, Lapan. Lapan. Okey. Uh, kalau sembilan kita panggil apa? Alamak. Ah, Nanagon. eh? Kalau sepuluh? Ah, sepuluh kita panggil apa? Alamak. Ha? dekagon. Dekagon. Okey, oh, okay. lah. jangan awak octagon jelah. <laughs> okey eh, kalau 10 dekagon, okey. Yang octagon tadi awak ingat tak? Lah? Octopus tu dia mempunyai 8 yeah. kaki. Dia ada sebab tu kita panggil octopus, yeah. octagon, okey. Mm -hmm. uh, itu adalah dia punya. Yang, ni, okay? yang 10 tu dekagon. Dekagon. Deket, lah. oh, deket 10 tangkai. Ah so, 10. Oh, ya, yeah, macam tu dah dekagon, okey. Jangan all gone sudah eh. <laughs> okey, sekarang ni kita nak lukis satu pentagon. Okay, Diberi baik satu bulat Yeah. Okey, cara dia. Cikgu terus saja je lah ya. Okey. Mula-mula kita dapatkan dia punya diameter. Maksud ini adalah diameter kita sambungkan daripada hujung melalui pusat. Itu kita tambahkan diameter. Kalau tak yeah. melalui pusat kita panggil dia tambering saja. Okey, ini yeah. diameter. Okay. okay. Uh, lepas tu kita bahagikan sebab pentagon tadi kata-kata ada lima, eh. yeah. lima sisi. Jadi kita bahagikan lima. Okey, bagikan kepada lima bahagian. Lepas tu kita ambil yang kelima pergi ke hujung dan selarikan yang kedua. Kita selarikan kita pergi ke pusat apa, kepada diameter tadi. Okey, kita nak guna ya titik itu. Ya. Okey, lepas tu daripada uh, di, apa, diameter tu kita buat lengkok atas dan juga lengkok bawah. Okey kita akan dapat satu titik melalui titik yang kena dengan per, apa ni diameter tadi tu terus pergi sampai ke ujung sana so kita dah dapat satu sisi dia okey daripada sisi tu kita dapatlah sisi-sisi yang lain sebab dia kata sekata sekata Aa. maksudnya samalah kan okey ya. jadi kita boleh hitamkan oh. okey itu caranya Okey, kalau kita nak dapatkan pentagon kita kena bahagi lima. Kalau kita nak buat uh, tadi kata dekagon. Dekagon. Ada berapa tadi dekagon? Sepuluh. Ya, Okey, kalau ada sepuluh. Jadi kita kena bahagikan kepada berapa? Agak-agak ini, ini soalan luar daripada apa yang kita nak belajar lah saja. Ya. Cikgu nak, awak berfikir secara luar kotak. Okey, uh, saya tak tanya lagi Aiman Afiq. Aiman Afiq. Uh, kalaulah kalau okay. tadi dekagon, berapakah yang yang saya bagi kalau pentagon saya bagi pada lima. Kalau dekagon saya kena bagi kepada berapa? Uh, dek dekagon kena cukup kena bagi kepada sepuluh. Okey, yang garis tu kita kena bahagikan kepada sepuluh. Diameter tu kita kena bahagikan dia kepada sepuluh bahagian. Yeah. Dan kita ambil juga yang kedua. Nanti insyaallah cuba awak nanti ya dekat rumah awak boleh cuba buat. Awak akan dapat dekagon okey uh, kalau nak buat okey contohnya kalau dalam uh, apa ni saya nak bagilah contoh uh, kita punya bendera Malaysia bendera yeah. Malaysia bintang tu kan ya yeah, ya yeah. bintang tu ada berapa bucu uh, uh, saya, saya tak nak Sean jawab okay, okay, saya okay, nak okay, suruh okay. anak murid saya tengok dia orang ni uh, sayang tak negara kita oh. uh, tengok tak bendera Malaysia okey um siapa nak cuba jawab siapa dulu? nak cuba uh. jawab cubalah tak apa tanpa cikgu memanggil nama okey cuba jawab Bendera Malaysia takkan tak tahu kan. Ah, betul. Kalish. Ah, tak boleh kena panggil nama lah, <laughs> Kalish. Ah, bendera Malaysia ada berapa bucu? bintang tu ada berapa bucu? Ada ah, 14. 14 bucu bandai. Betul ah, tak? Betul, Dia melambangkan betul, betul. apa 14 bucu tu? Uh, melambangkan uh, uh, kita kan ada uh, dia kita ada 13 negeri 10 bertambah 10. dengan kerajaan persekutuan yeah. jadi 14 ya. Eh. Jadi uh. sambil itu, kita kena belajar jugalah. Kita kena uh. tahu kan yeah. banyak benda, okey. <laughs> okey, sekarang ni kita tengok pula uh, kalau yang ni. Yang ni kita oh. ada apa? Ah uh, dia tak bagi tahu apa akan nama ni. A B C D E F adalah apa tu? Itu adalah um, masih aing je kan? Masih panggil aing kan, je. Adam tanya. Lah pula pula. Ah, yelah. Adam. Adam. Yang awak nampak tak? A, B, C, D, E, F. Itu adalah apa Adam? Apakah nama uh, poligon tersebut? Hexagon. Hexagon. Sebab dia ada enam sisi kan? Hexagon. Yeah. Okey. Dan mana kalau A, B, G, H, I adalah? Pentagon kan? Ada empat ni. Okey. Jadi uh, kita nak lukis ni macam mana pula ya? Eh? Okey, kali ini, tadi dia beri bulatan. Dia beri bulatan sekarang ni dia beri sisi AB. Oh. Nampak tak beza kan? Ha, nampak, tadi nampak. dalam bulatan kita kena lukis pentagon. Sekarang ni diberi sisi AB, awak dikendaki melukis pentagon. Okey, kita tengok eh cara dia. Maksudnya daripada AB tu kita bahagi dua. AB kita bahagi dua. Ataupun kita boleh gunakan sudut yang sama iaitu ambil panjang AB Uh, buat dia punya ni tiga apa ni 45 45 okey tapi yang ni pentagon sama rata ye ya, go huh? sama sisi ke sama ah uh, pentagon aja. sama sama sisi oh, okay, kalau okay. tak sama sisi tak boleh lah kan ah, senang je lah. tak sama sisi kita lukis saja kan ah, yeah. ini kita nak sama sisi dia panjang ab sampai panjang A, A ni sama ya okey jadi okay. kita teruskan ye apa kata kita berehat seketika okay, right. dan kembali okay. semula menonton road to success SPM 2021 Detektif KPM Detektif KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021 untuk subjek lukisan kejutaraan. Jom cikgu kita mulakan okay. balik. Ah okay, teruskan. Okey saya yeah. saya continue ya. Yeah, Okey. Jadi kalau kita nak lukis pentagon AB GHI ya. Yeah? Yeah. Okay, mula-mula kita ambil daripada A ni adalah sudut 45 darjah. Yeah. Begitu juga daripada B pun sudut 45 darjah. Pertemuan sudut tersebut kita akan dapat takat 4. Okay, Lepas itu kita ambil pula sudut 60 darjah. Pertemuan yeah. itu kita dapat takat enam. Okay. Di antara empat dengan enam, kita ada lima. Okay. Kita ada lima. Jadi bahagi dua, uh, antara empat dengan uh, enam tu bahagi dua dapat takat lima. Berpusatkan di takat lima tersebut, berjejari pergi ke A ataupun ke B, kita buat uh, bulatan. Yeah. Okay. Bulatan tu akan menyentuh A dengan B. Yeah. Okay. Kita dah tahu eh, bahawa satu sisinya adalah AB dan sisi seterusnya kita boleh gunakanlah. Betul. Ah, tapi apa yang cikgu nak ingatkan, pastikan yang puncak dia, puncak H tu memang kita tandakan pada garisan tegak yang bersilang dengan lilitan bulatan tersebut. Okey? Yeah. Dan kita tandakan sebab apa? Saya tak nak tanda eh ya. satu ambil satu AB letak A, dapat I, lepas tu letak ni dapat H, dapat ni sebab apa? Takut kalau lah kita termis yeah. satu mm. Heeh. Uh -huh. Kalau dah yang kelima dah jadi dia dia apa? Punya ya, tak, tak, tak nampak tentak. dia jadi ha. betul-betul yeah. segi apa ni pentagon sekata ha, betul, saya nak sekata. sekata maksud sekata tu sama sisi dia ya yeah, betul okey ah ha, jadi cara dia lah untuk mendapatkan ketepatan yeah. jadi kita ambil kat sini sikit ambil ke sebelah kanan sikit ambil sebelah kiri sikit yeah. barulah kita dapat tepatnya ketidak yeah. nanti dia akan jadi uh, terpenyek sikit ha, dia punya tu eh okey kita dapatlah pentagon ini uh, ni eh hitamkan dia okey lepas tu kita nak lukis pula hexagon kita dah tahu eh kalau hexagon ada enam sisi berpusatkan di enam di takat enam kita buatlah bulatan berjejari ke A 6A ataupun 6B kita buatlah bulatan lepas tu kita ambil dia punya AB Ah, tandakanlah dia. Tapi macam cikgu cakap tadilah, jangan tanda satu pergi lilit melalas, kalau terpendek terpendeklah dia, kalau terpanjang kan? terpanjanglah dia kan. Yeah. Nanti tak sekata. Jadi kita ambil kiri dan kanan ya. baru dah kita buat nampak kan? Saya buat kiri dan kanan supaya nampak balance, yeah. okey. Kalau sama lah. Okey, maka siaplah segi uh, uh, hexagon kita. Yeah, yeah, yeah. Kalau nak buat sisi 10 tadi? Oh. Sama 10. juga. 10. Lah. Sama yang kita cakap. eh. Tak yes. buat sisi 10. Uh, macam mana? Kalau dia punya sisi dia panjang dia A B Okey, saya cuma nak tanya juga lah Saya okay. ni lebih suka tanyalah pelajaran ni sebab Aa. saya bukan tak nak belajar, kita nak belajar menyeluruh ya. Okey, a Afiq Aiman, eh Afiq Aiman tadi dah tanya, jawab. Uh, iziani, Iziani. Kalau cikgu nak buat ada 10 sisi ya, eh, dekagon yang mempunyai sisi AB yang sama. Cari dia macam mana? Ini memang uh, tak masuk silibus, tapi cikgu naklah hmm. kata-katalah awak kerja nanti orang suruh lukis. Macam mana awak nak buat? Bahagian pada 10. Okey, bukan bagi pada 10 eh. Kita ada takat uh, 4 5 uh, 5 6 ambil 5 6 ni jarak ni ambil jadi 7 8 9 10. 10. Berpusatkan di 10 <coughs> pergi ke A Untuk buat lengkung okey. Ah buat bulatan tu kan. Buat uh, litam bulatan tu ah uh, maka awak dapatlah 10. Nak buat 20 pun boleh. Ah uh. uh, kalau di sisi yang sama gunakan kaedah yang sama tadi. Jarak dia sama ni eh iaitu 5 empat ataupun 5 uh, lima, lima enam, awak ambil naikkan dia. Kalau nak tiga puluh pun tiga ha. puluh. Dapatlah sebesar-besarnya yeah. kita punya lilitan bulatan dan dapatlah bentuk dia. Okey, boleh faham ya? Boleh. Itu tentang ni. Ha. Cikgu nak benda ni kalau awak belajar, apa gunanya kita? Eh? Tak untuk S SPM saja kita belajar. Kita belajar untuk kehidupan keharian kita Betul nanti. Okey. Yeah. Okey, sekarang ni kita pergi pada pembesaran dan juga pengecilan. Yeah. Okey, dia ada dua ya. Eh? Nisbah sisi dengan nisbah luas. Pembesaran ni ada nisbah sisi dengan nisbah, nisbah luas. Okey, cikgu nak tanya awaklah apa bezanya. Atau bukanlah apa bezanya. Kalau saya adalah satu kotak. Okey. Satu petaklah. Segi empat. Empat kali dengan empat. Okey. Kalau saya nak membesarkan petak ini nisbah sisi. Kalau dua kali ya eh, nisbah sisi. Kalau dua kali. Okey, berapakah panjang dia? Kalau ini, kalau saya nak panjangkan ni, ni berapa? Oops. Ini panjang dia berapa? Kalau dua kali. Dua kali dengan ni. Jadi panjang daripada sini A eh, pergi ke sini berapa? Uh, cuba cuba ni. Uh, saya rasa kita I, boleh I, tanya I, Syafiq, I, Syafiq I. lah. Ah, Syafiq pula. Syafiq. Oh, Syafiq. Tertunggu-tunggu cikgu ya. untuk menanya dia. Syafiq, berapakah panjang? Kalau dua kali, ikut nisbah sisi. Berapa kapal hmm. yang AB? Kalau uh, dua kali? Kalau Lapan kali kalau dengan dua? Kali dua. Ini, empat, kali empat kali dua? Dengan dua, empat. Lapan. lapan. Okey, kita akan dapat panjang AB lapan. Mana kalau ini pun sama juga lah. Lapan lah. Lapan kali lapan. Okey. Okey, okay. kita dapat kalau ini besarkan mengikut nisbah nisbah sisi. Yeah. Kala, maksudnya kalau luas untuk empat kali empat adalah enam belas kan? Okay. 16. Kalau saya kata ikut nisbah luas pula. Kalau dua kali nisbah luas, berapakah luas dia? 16 campur dengan 16. 32. Dua. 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 Okey. Kalau itu 32 eh kita akan dapati kalau nisbah luas kita besarkan nanggal ni dia punya ni. Ups. Uish, kenapa dia tak nak? Hmm. Okey. 32 dia punya luas. Sekarang ni kalau 8 kali 8 berapakah luas dia? ah, oh, matematik ni. Yang awak kena belajar <laughs> matematik cepat kan? Ah tu Syafiq cakap nak. Ah 64. Syafiq apa Syafiq? 8 64. kali 8. Uh, 64. 64. Jadi yeah. kalau nisbah luas dengan nisbah sisi cikgu nak tengok yang mana lebih cepat membesar. Kalau dua kali. Kalau ini 64. Yang ini 32. Tapi kita besarkan nisbah 2 daripada satu kan dua kali kan dua daripada satu yang mana lebih cepat kalau ini nisbah sisi kita ada dapat 8 8 eh daripada 4 kita dapat 8 sisi yeah. dia yeah. kalau ini luas dia daripada a daripada 16 tadi 16 ini 16 yang kecil ni 16 kita besarkan jadi 32 kalau nisbah yeah. nisbah luas jadi yang mana lebih cepat adalah nisbah sisi kan okey sekarang ni kita tengok macam mana boleh jadi macam tu okey Cara dia. Okay, kalau nisbah sisi, kalau saya besarkan nisbah sisi empat daripada tiga. Okay, kita nak lukis empat daripada tiga. Jadi cara dia, saya tunjukkan cara dia. Ya. Kita buat saja pembahagi itu kepada empat. Ya. Eh, sebab kita nak pakai tiga dengan empat. Okay, jadi daripada tiga kita sambungkan. ya. Kita sambungkan ke asal. Yeah. Lepas tu kita besarkan dia empat kali. So kita dapatlah daripada AF tu dah dipanjangkan jadi F tanda kat bawah tu okey so kita dapatlah dia punya pembesaran dia tu cara dia kalau nak dibesarkan nisbah sisi yeah. okey cikgu cepatkan oh. Sikit lah, ya okey dah dapatlah besar tapi kita tengok pula kalau nisbah luas Ya, tak habis lagi ceritanya. Ah, Sebab dia. bulatan ah, lah okay. pula. Ha, kan baru settle ha, dia punya ni. Okey, kalau nisbah luas pula, cara dia lain tadi sisi kita ambil satu sisi kalau luas kita kena pakai separuh bulatan okey dan cikgu dah ajar kan kat awak kan cuma revision saja kan hmm. cuma cikgu nak awak fahamkan apa beza di antara nisbah luas dengan, dengan nisbah, nisbah sisi okay. walaupun kita pakai nisbah yang sama tetapi membesaran dia memang berbeza nisbah luas janganlah pula saya minta nisbah uh, luas bagi bagi nisbah sisi maka salahlah totally dia kan ha kaedah pun salah sebab apa LK ni kita perlukan kejituan dan ketepatan. Betul. Eh sangat penting eh ya. kejituan dan ketepatan. Motor saya memang macam itulah. Ya. Mesti jitu dan tepat. Sebab untuk lukisan kejituan ni kadang-kadang kita ya. guna lukisan ni untuk bangunan ya. ataupun mesin untuk apa-apa kan ha. kalau silap Nanti benda habislah. tu pula tak boleh fungsi. Lagi teruk ha. kalau bangunan. Bangunan ha. boleh apa? Satu mm pun sangat penting. Ya, betul. Ha. Kalau tidak boleh runtuh kan bangunan ha. kita kalau yeah. kita tak tepat. Ya, yeah, betul. Okey, ini cara dia nak melukis uh, penisbah luas. Okey, nampak beza dia? Okey, sekarang ni kita pergi topik yang seterusnya iaitu rajah sama luas. Okey, untuk rajah sama luas ni kita pakai konsep segitiga. Okey, katakanlah. Okey, saya ada segitiga ni. Segitiga ni kalau luas dia kita gunakan formula apa untuk mendapatkan luas bagi segitiga? Kalau saya tahu dia punya panjang dia katakanlah x, manakala tinggi dia adalah h. Tadi saya beritahu kan tinggi adalah daripada puncak ke tapak mesti perpendicular. Saya beritahu kan tinggi yeah. segitiga. Okey. Kalau nak cari dia punya luas bagi segitiga, kita gunakan konsep uh, apakah formula luas segi tiga uh, okey ha macam ni dah bagus dah ni dah boleh jawab satu, tak dua, apa cikgu panggil apa 1/2 1/2 dua, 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 luas luas dua, dua, sama dengan 1/2 per dua, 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 darab panjang darab panjang iaitu x dapak, ni darab x, dengan dengan darab dengan tinggi Tinggan tinggi ya kita akan gunakan ya. konsep segi tiga ya untuk melukis uh, rajah Raja Sama Luas ni. Okey, kata katalah daripada segi tiga ni, saya nak dapatkan segi empat tepat. Cara dia macam mana? Saya tunjukkan dulu kaedah ni eh. Okey, daripada segi tiga nak dapatkan segi empat tepat, tinggi ni kita bahagi dua. Kita ambil sini, tanda situ. And then ya. ni bahagi dua. So kita dapat pembahagi dua ni macam ni. Ha. Okey, kita tengok tapak dia x kan. Ambil dari sini naikkan ke atas, naikkan ke atas. Okey. Yang ni kita dah dapat segi empat tepat yang sama luasnya dengan segi tiga. Oh ya. Yeah. Sebab yeah, apa? Yeah, yeah. Segi tiga yang ni dah kita masukkan ke, tepi ke sini. Ya. Yeah. Segi tiga yang ni pula kita masukkan ke sini. Maka yeah. dapatlah. that's why kita ambil konsep segi tiga yang ada dia mesti parallel. Yeah. Okey. Okey, jadi sekarang kita tengok eh cara macam mana kita nak lukis ni. Kalau saya ada uh, ini ada berapa sisi? Satu, dua, tiga, empat, lima. Yeah. Kita panggil dia pentagon, tidak sekata. Lima, yeah. eh, lima sisi. Okey, daripada lima sisi ni, satu eh, pentagon tidak sekata ni, saya nak jadikan segi empat sama, yang sama luas dengan ni. Okey? Saya harap cukuplah masa kita ya. Ha, okay. Lebih kurang ada lebih kurang 2 minit ego boleh. 2 minit. Okey saya, okay, ha. saya report sekejap nanti ya. ya? Okey. Okey okay, daripada ni okay, kita buang satu penjuru. Okey kita ada segitiga ni kan? Ya. Yeah. Okey, jadi kita nak ubah segitiga dia supaya dia jadi ke sini. Ah. Okey, saya jadikan dia segitiga ni. Ha, ah, nampak tak? Segitiga okay, nampak. ni telah ditransformkan ke segitiga ni. Ah. Sama tak luas dia? Sama kan? Sama Berdasarkan dia. kepada tinggi dia. Yang ni tinggi dia. Kan? Ya. Yeah. Ah, jadi kita transformkan dia. Dah dapatlah segitiga tu. Okey, dah kita buang satu sisi. Sekarang ni kita nak buang sisi ni pula. Okey, ini pun satu segitiga. Yang ini tadi kita jadikan di segi tiga yang tu, tu pula. Kita akan dapatlah dia punya ni. Okey. So dapatlah dia punya satu segi tiga. Daripada segi tiga ni, segi tiga isa di sini. Okey. Kita bahagikan dia tinggi dia, kita dapat segi empat. Dah dapat segi empat, ambil suku bulatan, bawa ke sini daripada hujung ini. Tambahkan dia, sekejap. Okey, kita dapatlah ni. Dia punya apa suku bulatan ini ni? Yeah. Separuh bulatan, sorry. Separuh bulatan dan naikkan ke atas. Kita dapat satu sisi. Ah. Ah, kalau nak dah memang cikgu dah ajar dah ni. Yelah. Anak murid saja dah tahu. Ha, dah, dah tahu betul tak? Cuba angkat ah. tangan kalau awak tahu ke tidak? angkat tangan sebab cikgu tak nak uh, buka semua okey bagus ah, semua dah tahu yeah. kan cuma oh. kita revision saja yeah. okey okey okay, jadi kita dapatlah satu sisi kita boleh dapatlah sisi yang seterusnya ah, okey itu, itu rajah sama luas daripada ni kalau ini adalah segi empat sama yeah. kalau kita nak segi empat tepat yang mempunyai tinggi contoh dia tinggi dia 60 ya yeah. Okey so dah kita gunakan konsep yang sama tadi kita dapat segi empat tepat yeah. ambil segi empat tepat yang tingginya 60 yeah. daripada tapak tinggi ini merupakan tinggi baru pergi ke tapak lama and then daripada tapak tinggi lama dapatlah tapak baru okey jadi kita dapatlah satu segi empat tepat yang mempunyai tinggi yang sama luasnya dengan segi empat tepat ini yang sama luasnya dengan segi Tiga di situ. Okey. Okay. Baik, Boleh cikgu. Terima lah. okay, okay, lah. kasih atas perkongsian ilmu hmm. cikgu pada hari ini. Dan juga kepada mereka yang menonton di rumah itu, harap-harap uh, anda dapat fahamilah. Bukan saja teknik-teknik menjawab, tetapi juga format baru yang telah cikgu kenalkan pada awal tadi, kan Ego? Ya, betul. Terima dan, dan kasih juga kepada kita yang ada uh, dalam talian iaitu uh, Aiman, Syafiq, Nur Iziani, uh, Ain. Kalish dan juga Ken. Terima kasih kerana bersama kami dan juga kepada mereka yang menonton di rumah. Harap ini dapat membantu anda untuk lebih memahami uh, lukisan kejuteraan dan juga teknik-teknik menjawab pada uh, untuk uh, suka, sukatan ya untuk sukatan yang baru. Ya, kan? ya sukatan baru. Oh, okay. Dia lebih, ni ya. okay. dan jangan lupa ya untuk sentiasa mengik mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu Nik Muhammad Haziq bin Nik Muhammad Yusri dari daripada Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua anak-anak SMTKL dan saya berpesan kepada anak-anak supaya mengamalkan tiga perkara usha, doa dan tawakal. Semoga kejayaan yang cemerlang buat anak-anak semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, saya Muhammad Lutfi Bendol bapa kepada Muhammad Fidah Hazik Mengucapkan uh, selamat maju jaya buat anak-anak SMT KL calon SPM 2021 uh, setelah mengarungi uh, 11 tahun uh, perjalanan sekolah rendah, uh, sekolah menengah inilah masanya untuk kamu uh, mengimplementasikan ilmu yang telah dipelajari uh, fokus dan berikan tumpuan sepenuhnya uh, terhadap pembelajaran uh, semoga semuanya memperolehi kejayaan yang cemerlang amin